ba'd. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, kita sambung siri yang kedua dari pengajian dan juga ataupun pembacaan kita daripada kitab Intisari Ihya Ulumuddin. Kitab yang kita baca merupakan salah satu daripada karya Syekh Hawa, iaitu Al-Mustakhlas fi Tazkiyatul Anfus. Hari ini kita sambungan kita pada muka surat 3. Qala musannif, hal yang terjadi pada Tazkiyatul Anfus mengalami kelemahan generasi demi generasi sehingga menuntut pembaharuan yang berkesinambungan. Seperti halnya setiap hari lahir jiwa-jiwa baru di dalam umat ini, demikian pula tazkiyah seharusnya menyertai jiwa-jiwa tersebut. Jadi apa yang ingin disampaikan oleh Syekh Hawa dalam mukadimah ini, sebelum beliau mempersembahkan kepada kita intisari yang beliau saring daripada Ihya Ulumuddin, intisari yang memberi tumpuan yang khusus kepada tazkiyatun nafs, penyucian ataupun pembersihan jiwa. Jadi kata beliau dalam mukadimah menekankan keperluan untuk manusia pada zaman hari ini untuk melalui proses penyucian jiwa yang serius, yang sungguh-sungguh. Karena kata dia di sini, tazkiyatul anfus, penyucian jiwa ini mengalami kelemahan generasi demi generasi. Generasi demi generasi umat Islam sudah tidak sama dengan generasi salafus salih yang terdahulu. Dan proses ini memerlukan pembaharuan yang berkesinambungan, yang berterusan. Karena perubahan zaman, penyakit dihadapi oleh jiwa manusia pada zaman ini berbeza dari sudut penyakit dan juga dari sudut faktor timbulnya penyakit itu berbeza di antara zaman dulu dan zaman hari ini. Sebab itu kata dia, setiap hari lahir jiwa-jiwa yang baru, lahir anak-anak yang baru, lahir manusia yang baru dalam umat ini. Maka begitu juga proses tazkiyah juga seharusnya dibawa untuk menyertai jiwa-jiwa tersebut. Jadi menunjukkan bahawa proses tazkiyah ini tidak pernah berhenti. Selagi adanya manusia baru di atas muka dunia ini, maka proses penyucian jiwa itu perlu berlaku juga. Barangkali kelemahan tazkiyah di abad kita ini lebih banyak ketimbang yang berbanding pada abad-abad yang lalu, sehingga memerlukan pembicaraan khusus tentang tazkiyah ini. Hal inilah yang menjadi pendorong lahirnya jerih payah ini. Jadi usaha walaupun sukar untuk melahirkan kitab Intisari Ihya Ulumuddin ini, kata Syekh Hawa, dia lalui juga jerih payah ini untuk didorong oleh keperluan melahirkan kitab tazkiyah yang terkini, yang sesuai dengan zaman hari ini. Oleh sebab itu, perbicaraan yang dalam kitab beliau ini terfokus pada sarana tazkiyah. Sarana yakni wasail tazkiyah, jalan-jalan ataupun amalan-amalan yang perlu dilalui dalam proses tazkiyah. Bagaimana ditunaikan secara sempurna. Ini kena letak koma. Yang pertama, kata dia tadi, perbicaraan dalam buku dia ini terfokus yang pertama sekali pada wasail tazkiyah, sarana tazkiyah.
Yang keduanya, bagaimana ditunaikan secara sempurna. Jadi bagaimana untuk kita menunaikan wasilah-wasilah tarbiyah itu dengan cara yang paling sempurna pada berbagai makam hati. Dalam kitab ini juga dia akan fokuskan kepada berjenis-jenis ataupun berbagai-bagai maqam, kedudukan hati, martabat hati, penyakit-penyakitnya dan akhlaknya yang saleh, dan juga pada adab berbagai hubungan. Ini adabul alaqat, hubungan kita dengan Allah, adab hubungan kita dengan ibu bapa, adab hubungan kita dengan guru, dan adab dalam hubungan kita dengan jiran, dengan rakan-rakan dan sebagainya. Semua itu terkait secara langsung dengan tazkiyatul anfus. Jadi kalau kita boleh bilang semula, kata Syekh Awam, pengarang kitab kita ini, semua yang dia fokuskan dalam buku ini semuanya mempunyai kaitan yang rapat dengan penyucian jiwa, iaitu wasail tazkiyah, jalan-jalan untuk membersihkan jiwa. Yang keduanya, bagaimana untuk kita memenuhi dengan paling sempurna jalan-jalan tersebut. Yang ketiganya, makam-makam jiwa, ya, martabat-martabat jiwa. Yang keempatnya, penyakit-penyakit jiwa, ya. Dan yang kelima akhlak yang saleh. Dan yang terakhirnya iaitu adab dalam hubungan kita dengan Allah dan juga sama manusia. Kami memilih untuk mengambil intisari sebagian besar nilai-nilai ini dari kitab Ihya Ulumuddin yang ditulis oleh Hujjatul Islam Muhammad Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali, kerana beberapa sebab. Jadi dia turut menjelaskan kenapa dia pilih kitab Ihya, dia tidak pilih kitab yang lain. Jadi yang pertama, kata dia, Imam Al-Ghazali menghadapi kelemahan kehidupan spiritual di zamannya sebagaimana yang kita hadapi sekarang. Penyakitnya sama, sedangkan Imam Al-Ghazali telah menjelaskan ubatnya dengan baik. Jadi kalau orang lain menulis buku mungkin hanya bersifat teori, dia mencedok daripada buku ini, kerana dia sendiri tidak pernah menghadapi penyakit kerohanian ini, penyakit jiwa ini. Tapi Imam Al-Ghazali, dia telah melaluinya pada zaman dia, bahkan dia sendiri yang beruzlah kerana merasakan penyakit itu menghinggapi diri dia sendiri. Dan dia cuba mengubatinya dengan uzlah, dengan riyadhatun nafs. Dan begitu juga dia melihat penyakit itu melanda ulama pada zaman dia. Dan dia telah mengemukakan ubat bagi penyakit tersebut. Dan dengan begitu baik sekali, kata Syekh Awam. Itu yang pertama. Yang kedua, berbagai masalah yang dibahas dalam kitab Ihya Ulumuddin meliputi apa yang telah disebutkan oleh para pendahulunya, sehingga kitabnya memuatkan hal yang tidak ada dalam kitab lain. Kitab apa saja menyangkut masalah ini berhutang budi kepadanya. Jadi Imam Al-Ghazali rahimahullah ketika menghasilkan Ihya Ulumuddin, dia merangkumkan dalam kitab Ihya Ulumuddin bukan saja memuatkan ijtihad yang baru daripada beliau, tapi beliau merangkumkan tulisan-tulisan ijtihad ulama yang terdahulu daripada beliau berhubung dengan tazkiyatun nafs khususnya. Dan sebab itu setelah terhasilnya Ihya Ulumuddin, hampir ke semua kitab tazkiyatun nafs menumpang beliau, terutang budi kepada beliau, menakal, mencedok, mengambil istifadah daripada kitab Ihya Ulumuddin. Hatta ulama yang
tidak sealiran dengan Imam Al-Ghazali dari sudut falsafah, dari sudut akidah dan sebagainya. Mereka juga memandang kitab Ihya Ulumuddin ini mempunyai nilai, mempunyai kelainan, perbezaan yang tidak ada pada kitab lain, maka mereka melakukan ikhtisar. Contohnya Imam Ibn Jauzi, mazhab Hambali. Ya, walaupun beliau mengkritik kitab Ihya Ulumuddin kan dari sudut hadis, tapi beliau menghasilkan ringkasan pada Ihya Ulumuddin, iaitu Minhajul Qasidin. Kemudian Minhajul Qasidin ini diringkaskan oleh Imam Al-Maqdisi dalam kitabnya Mukhtasar Minhajul Qasidin. Yang ketiga adalah Ihya tertuang intelektualitas dan analisis Al-Ghazali. Jadi dalam Ihya ini mengandungi pemikiran. Dalam bahasa Arabnya, laqad ijtama'at lil Ghazali fi ihya'ihi aqlun wa bayan. Dalam kitab Ihya Ulumuddin ini kita akan patikan terhimpun bahwa Imam Al-Ghazali ini seorang tokoh yang dianugerahkan Allah dengan aqlun wa bayan. Kelebihan dari segi intelek dan juga dari segi kekuatan menjelaskan, kekuatan bayan, dan kekuatan bahasa dan juga takbir dalam menjelaskan maksud dengan begitu baik sekali. Ia adalah tumpuan dalam kitab Ihya Ulumuddin ini mengandungi tumpuan harapan realisasi semua yang diyakini dan ditulisnya. Jadi Imam Ghazali dia menumpahkan segala yang dia rasa yang mungkin untuk dapat dicapai, dapat direalisasi berdasarkan kepada keyakinan dia. Oleh sebab itu, perbicaraannya mempunyai kekuatan dan tenaga di dalam jiwa. Jadi kalau orang yang baca kitab Ihya Ulumuddin ini, dia akan dapat merasai sentuhan jiwa daripada Imam Al-Ghazali sendiri. Dia bukan hanya dapat merasai ilmu saja, intelek, tapi sentuhan jiwa itu. Kerana yang menulis itu sendiri orang yang telah melalui tazkiyatun nafs dan juga orang yang bersih jiwanya, yang tidak ada bandingannya dalam perbicaraan para penulis yang lainnya. Setiap orang yang berinteraksi dengan Ihya pasti merasai hal itu. Tetapi Ihya itu sendiri, itu kekuatan Ihya. Kekuatan Ihya dari segi intelek dan juga dari segi kerohanian, sentuhan rohani itu. Tetapi kata Syekh Hawa, Ihya itu sendiri sebagaimana kitab manusia yang lain mengandungi banyak kekurangan sehingga sebahagian peneliti menolak sebahagian isinya. Jadi dia tidak nafikan bahawa dalam Ihya Ulumuddin ini ada kekurangan. Di samping itu, perbahasannya terbagi kepada beberapa bahagian. Sebahagian lebih dekat kepada fiqh, sebahagian lebih dekat kepada nasihat, mau'izah, analisa ilmu syariat, ilmu logika, atau tazkiyatun nafs yang kita inginkan. Jadi Ihya ni ada segala-galanya, ada fiqhnya, ada mau'izahnya, ada tazkiyatun nafs. Oleh kerana itu, kami berusaha keras untuk membuat semacam ringkasan Ihya, iaitu dengan menyisihkan tulisan-tulisan ataupun kandungan-kandungan yang di luar daripada fokus kitab ini, iaitu tazkiyatun nafs. Tetapi hal ini pun tidak terlepas dari adanya hal-hal yang menimbulkan penolakan sebahagian kalangan. Di samping sebahagiannya terlalu panjang dan sebahagian lagi sangat rumit. Oleh kerana itu, saya buang sebahagian pembahasannya yang saya anggap tidak diperlukan. Berikut ini penjelasan metodologi yang saya tempuh dan membuat ringkasan dan seleksi ini. Jadi, tuan-tuan dan sekalian, ada sebahagian kalangan bila membaca kitab
dia tidak suka membaca muqaddimah. Dia terus masuk kepada isi kitab. Tapi sebenarnya berdasarkan pengalaman ana sendirilah membaca buku, baca kitab. Dengan kita membaca muqaddimah, sebenarnya kita telah menguasai selok-belok kitab itu. Telah menguasai selok-belok kitab itu kerana muqaddimah ini dia mengandungi seolah macam ringkasan. Kalau kita tengok Al-Mustakhlas ini dia intisari daripada Ihya Ulumuddin. Bila kita baca muqaddimah, kita cuma menghadamkan muqaddimah yang disampaikan oleh penulis. Jadi kita membaca intisari kepada intisari. Jadi seolah macam kita sudah memahami rangka luar bagi kitab itu. Walaupun kita belum melalui keseluruhan kitab, tapi kita tahu dah apa yang penting daripada kitab ini. Dan dalam pembacaan nanti kita tidak akan biarkan fokus yang disebut oleh pengarang itu terlepas begitu saja. Dalam tazkiyah sebagai contoh tadi, Syekh Awar sendiri menyebutkan dalam proses tazkiyah ni ada 6. Ada 6 yang menjadi fokus dia. Yang pertama disebut tadi iaitu sarana tazkiyah, wasail tazkiyah. Dalam nak melakukan proses tazkiyah ni, apa yang perlu kita lakukan? Apa yang agenda yang perlu kita lalui? Dijelaskan oleh Syekh Awar dalam muqaddimah. Kalau kita terus masuk dalam konten, jadi kita terlepaslah ilmu yang sangat, kesimpulan yang sangat penting ni. Sarana yang keduanya, bagaimana nak menjalankan sarana itu dengan akmal, dengan wajah yang paling sempurna, itu yang kedua. Yang ketiganya, maqam, martabat jiwa yang ingin kita sasarkan, ingin kita capai. Itu yang ketiga. Yang keempatnya, penyakit-penyakit jiwa. Penyakit-penyakit jiwa. Yang kelimanya, jiwa-jiwa yang baik, akhlak-akhlak yang baik. Sifat-sifat jiwa yang baik. Yang keenamnya adalah adab-adab. Adab-adab yang perlu kita jaga dalam interaksi kita dengan Allah, dengan ibu bapa, dengan guru, dengan rakan-rakan, jiran dan sebagainya. Itu dijelaskan dalam muqaddimah. Sebab itu kita baca muqaddimah, nanti insya-Allah barulah kita masuk dalam intisari yang disaring oleh Syekh Awar daripada kitab Ihya Ulumuddin. Jadi beliau menjelaskan metodologi yang beliau lalui dalam membuat ringkasan dan seleksi ini. Yang pertama, kata dia, saya memilih apa yang sangat diperlukan di zaman kita, mengingat kurangnya peringatan terhadapnya. Jadi yang pertama dia pilih yang kita perlu pada zaman kita ini. Yang kedua, kemudian hal yang sekiranya bisa menimbulkan perdebatan, saya hilangkan. Jadi perkara yang menimbulkan perdebatan di kalangan ulama-ulama yang lain terhadap ihya ini dia buang. Sebagaimana saya hapuskan pula hal yang terlalu rumit dan panjang agar para pembaca tidak bosan dan bisa difahami oleh semua orang. Jadi perkara yang suka yang rumit itu dia buang. Kemudian saya buang pula hadis dhaif dan kesimpulan-kesimpulan yang didasarkan kepadanya hadis dhaif. Walaupun hadis dhaif tidak berarti palsu, bahkan berkemungkinan masih merupakan sabda Rasulullah. Tapi kata Syekh Awar, dia buang. Nas-nas as-sunnah yang saya cantumkan, saya sertakan pula komentar Al-Iraqi terhadapnya secara singkat, agar pembaca mengetahui darjat riwayat dan tempat keberadaannya dengan perubahan penumuran. Jadi beliau turut menjelaskan setiap hadis yang dia bawa. Dia turut menjelaskan darjat hadis mengikut penilaian dilakukan oleh Imam Al-Iraqi. Hanya saja ada sejumlah riwayat para imam hadis yang darjatnya tidak disebutkan oleh Al-Iraqi, tetapi maknanya sahih.
Sebahagian riwayat ini saya sebutkan dan saya menganggap masalah ini sangat luas. Juga saya buang. Jadi masalah sangat luas. Mana ada di kalangan para ulama yang menyatakan bahawa sekalipun satu hadis itu dhaif, tapi jika maknanya dari segi dhaif dari segi periwayatan ataupun tidak ditemui asal ataupun sumber dalam kitab-kitab hadis dari segi periwayatan, tapi makna hadis itu menepati Al-Quran ataupun hadis sahih, maka sebahagian ulama mengharuskan untuk kita menakalkan. Juga saya buang riwayat yang disebahkan pada para rasul terdahulu. Ungkapan disandarkan Nabi Ibrahim, disandarkan Nabi Isa, Nabi terdahulu, kata Syekh Sa'awa, dia tidak masukkan. Karena riwayat ini perlu penelitian yang tidak bisa kami lakukan. Sekalipun ada beberapa pendapat yang bolehkan periwayatannya. Demikian pula saya buang perbicaraan tentang keghaiban, baik yang berkenaan dengan masalah akhirat atau alam ghaib. Jadi perkara-perkara ghaibiyat tidak dimasukkan dalam kitab Intisari Ihya Ulumuddin. Walaupun dalam kitab asal ada disentuh oleh Imam Ghazali. Demikian pula saya buang perbicaraan tentang keghaiban, mana perkara ghaibiyat, baik yang berkenaan dengan masalah akhirat atau alam ghaib, jika tidak ada dasarnya dalam Al-Quran atau Sunnah yang sahih. Jadi perkara ghaibiyat yang dia kekalkan adalah yang mempunyai sandaran yang kuat daripada Al-Quran dan Sunnah. Sebagaimana saya juga membuang apa yang sekiranya menimbulkan penolakan sebagian peneliti, mana yang dikritik oleh para muhakkik. Hanya saja semata-mata seleksi dari sebuah buku tidak dengan sendirinya bisa membentuk konsep yang utuh. Di samping kehilangan mata rantai, relevansi dan alur. Dalam bahasa Arab ini disebut dengan yaftaqidu atasalsulu wa tanasubu wa tanasuq. Jadi kata Syekh Sa'awa, bila dibuang, sebahagian dibuang, maka dia kehilanglah mata rantai dia panggil. Iaitu mata rantai, kalau sebagaimana Imam Ghazali dia susun, tapi bila dibuang sebahagian daripada kitab itu, maka hilanglah sebahagian dia panggil mata rantai itu, dan juga akan hilang dari segi relevansi, iaitu tanasub, perkaitan di antara satu dengan satu yang lain, dan juga tanasuk, iaitu rangkaian dia panggil. Jadi sebab itu Syekh Sa'awa untuk mengelakkan berlakunya lompatan, maka dia membuat susunan semula. Dia pilih, dia intisari, maknanya dia buat satu pengkelasan, kemudian dia susun semula. Tidak mengikut lagi penyusunan kitab yang asal, demi untuk menjaga dia panggil tasalsul, tanasub serta tanasuk tadi. Maka tapi saya ingin menyuguhkan konsep yang utuh tentang tazkiyah yang didasarkan oleh kajian Al-Ghazali, sehingga saya harus membuat susunan bab, sistematika dan pendahuluan bagi setiap bab, fasal dan sebahagian perbahasan. Di samping saya harus menulis sebahagian tema agar buku ini menjadi utuh seperti batangan emas murni, yang dilihat utuh, sebagaimana dipanggil orang melihat dipanggil apa, sabikah. Sabikah di sini dia terjemah batangan. Mana bar itulah, gold bar tu, cantik, tidak lagi berupa emas yang ditemui dalam tanah, itu hanya berupa dipanggil kepingan-kepingan, cebisan-cebisan. Bila dileburkan, diletaklah acuan, barulah dia jadi
gold bar, dongkong emas ataupun bar emas itu yang kelihatan cantik. Jadi begitulah. Syekh Hawa dia kata bila dibuat pengkelasan itu kalau disusun ikut susunan asal maka dia akan berlaku lompatan-lompatan, terputus rangkaian, jaringan dan sebagainya. Sebab tu dia lakukan penyusunan semula sampai dia masuk ke ulasan-ulasan yang perlu dan juga mukadimah yang diperlukan. Banyak orang yang berpegang kepada kitab Ihya dan menilainya sebagai kitab yang tidak ada bandingannya dalam Islam. Bahkan sebahagian orang sangat fanatik kepada Ihya sehingga hampir mengharamkan upaya peninjauan terhadapnya. Jadi yang paling baik sekali adalah kita mengambil kesederhanaan bahawasanya Allah sebenarnya tidak menghendaki adanya kitab di atas muka dunia yang sempurna. Jadi sebab itu bila ada ulama juga yang satu label dengan Imam Ghazali ataupun yang mempunyai kepakaran, keikhlasan yang sama, yang mengkritik Ihya dan sebagainya, itu benda biasa. Itu benda yang normal, yang tak perlu kita nak marah. Ada setengah orang dia tak boleh yang mengkritik Imam Ghazali. Siapa mereka nak kritik Imam Ghazali? Yang mengkritik Imam Ghazali itu adalah ulama juga. Dan yang menilai hadis-hadis dalam Ihya itu Imam Ali Araqi, seorang muhaddisin yang ma'ruf, yang terkenal, yang menghasilkan kitab-kitab hadis yang banyak. Menurut saya, di dalam Ihya terdapat nilai-nilai yang mencerminkan taufik Allah kepada Imam Al-Ghazali yang sulit dicari bandingannya pada kitab lain. Di dalam Ihya juga terdapat nilai-nilai yang telah dirumuskan dan ditulis dengan baik sebagaimana rumusan dan tulisan sebagian ulama yang lain. Dalam Ihya juga terdapat nilai-nilai yang menjadi pangkal perselisihan dan perbezaan pendapat. Dalam Ihya ada perkara yang tak diperselisihkan, yang diterima oleh semua ulama. Dan tak dinafikan juga dalam Ihya juga terdapat perkara-perkara yang menjadi asas perselisihan dan perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Bila kita kesampingkan kritik para ulama, bila kita kesampingkan, mana kita sisihkan, kita buangkan perkara yang menjadi kritikan para ulama, peneliti dan aspek-aspek kesamaan antara Ihya dan kitab lainnya, maka dalam Ihya itu terdapat bahagian-bahagian yang hampir menjadi ubat yang dipakai untuk memberikan terapi berbagai problematika masalah yang di abad Al-Ghazali, dan bisa juga menjadi terapi sebagian besar problematika abad kita yang wujud utamanya adalah kekosongan spiritual dan dominasi syahwat. Jadi bila dibuang bahagian-bahagian perkara yang dikritik oleh para muhakkik, maka Ihya ini menjadi kitab yang mengemukakan ubat. Bukan saja pada zaman Al-Ghazali, bahkan pada zaman selepas dia, yang bahkan boleh menjadi ubat penawar bagi masalah kejiwaan yang berlaku pada zaman kita sendiri. Yang iaitu pada zaman ini, kata Syekh Hawa, menghadapi kekosongan spiritual dan juga dominasi syahwat yang sangat ketara. Kami telah berupaya menyeleksi, memilih hal-hal seperti itu yang bisa menjadi ubat bagi kebanyakan penyakit zaman ini, bahkan setiap zaman. Kami berharap semoga kami mendapatkan pahala orang-orang berijtihad. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang berusaha, berijtihad pada jalan kami, kata Allah, untuk mencapai keredaan kami akan beri hidayah dan taufik kepada mereka untuk terus berada di atas jalan-jalan kami yang bawa pada keredaan kami, kata Allah, dan juga akan bawa kepada syurga, insyaAllah. Para murabi, ini pendidik dan pembina di zaman sekarang, menghadapi berbagai kondisi yang sangat rawan, sangat kritikal, khatirah. Hati yang kesat, hati yang keras, dan berbagai penyakitnya seperti dengki dan ujub yang telah tersebar luas. Dan insyaAllah kita sambung dalam bacaan kita, insyaAllah, pada sesi yang akan datang, insyaAllah.
Sehingga bertemu lagi. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, Ustaz. Jumpa lagi insyaAllah.